tentukan sama ada setiap ungkapan berikut merupakan ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah atau bukan. Jika bukan, berikan justifikasi. Jadi, bila cakap pasal ungkapan kuadratik ni, dia ada ungkapan am tau, di mana AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan kosong. Di mana A tak boleh sama dengan kosong. Kenapa? Sebab kalau A kosong, pemboleh ubah kita X kan? Jadi, kuasa pemboleh ubah tertinggi bukan 2. Dia mesti kuasa tertinggi mesti 2. Jadi, nampak tak? Bila satu pemboleh ubah ada okey. Jadi A x kuasa 2 tolak 5. Jadi kita tengok kuasa tertinggi dia mesti 2. Jadi x ni kuasa tertinggi mesti 2. Jadi betul. Dan ini ialah satu pemboleh ubah. Okey, B 2x kuasa 2 tambah x negatif 2. Jadi kita tengok ini ialah bentuk am. Di mana kuasa dia mestilah positif. Nampak ni x kuasa 2, ni x kuasa 1. C ni sama juga dengan x kuasa 0 kan? Tapi kuasa dia mesti positif. Jadi yang ni dah negatif. Yang ni dah betul. Maksimum kuasa 2. Tapi yang ni pula negatif. Jadi salah. Okey, ni betul. Ni salah. Okey, kalau C 3y kuasa 2 tolak 3x tambah 1. Kuasa tertinggi mestilah 2. Jadi kalau tengok ni, kuasa tertinggi memanglah 2. Tapi tengok ada pemboleh ubah Y, ada pemboleh ubah X. Sekarang dia nak satu pemboleh ubah. Jadi salah. Macam ni pun A, B, C ni nombor. Jadi pemboleh ubah dia memang X je. Jadi D negatif 1/2m kuasa 2. Jadi kita tengok A tak boleh kosong. Jadi kita tengok pemboleh ubah ni kuasa tertinggi dia ialah 2. Jadi betul lah. Dia sebenarnya am dia AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Tapi A je tak boleh ada, tak boleh jadi kosong. Yang lain boleh jadi kosong. Sebab kenapa A tak boleh jadi kosong? Sebab dia nak kuasa tertinggi 2. Bila A kosong, automatik kuasa tertinggi dah tak jadi 2. Jadi yang ni nampak A ni, M ni kuasa 2. Jadi ianya ialah ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Sebab pemboleh ubah dia M je. E, X kuasa 3 tolak X. Sekarang kuasa tertinggi dah 3. Jadi salah. F, X 1/2 tambah 2X tolak 1. Jadi dia kata kuasa tertinggi mesti 2. Sekarang ni kuasa tertinggi yang ni 1. Jadi salah. G, 1/x kuasa 2 tambah 4x tolak 1. Jadi kita tahu kalau kuasa dekat bawah ni, kalau nak naikkan atas dia akan jadi x negatif 2 tambah 4x tolak 1. Jadi kuasa tertinggi mesti 2. Yang ni negatif 2. Jadi tak ada kuasa tertinggi 2. Jadi ini bukan persamaan kuadratik. Okay, H, P kuasa 2 tolak 1/2P tambah 3. Kuasa tertinggi 2. Pemboleh ubah ada 1 je, iaitu P sahaja. Jadi ini ialah persamaan ungkapan kuadratik. N, N tolak 2. Jadi kita kembangkan N darab N dapat N kuasa 2. N darab negatif 2 dapat negatif 2N. Jadi kita boleh nampak kuasa tertinggi ialah 2 dan kita ada 1 je pemboleh ubah. Jadi ini ialah ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah.